Okey, sekarang ni kita nak belajar macam mana nak buat sfera macam ni, dua ke. Okay, copy. Okey, kita senang je sebenarnya. Insert sfera ni sekarang nak ejah dia, right click, format. Nampak ni. Mak pergi kat shadow. Pilihlah nak jadi shadow macam mana kan? Pertama, yang kedua color. Color dia punya ni line, yang ini fill. Fill solid lah. Katalah anak-anak warna merah. Buat dua warna merah. Lepas tu nak ada line kita nak ada. Ini kita nak ada gradient. Gradient ni okey, kita kena pilihlah. Boleh bahasa elok-eloknya pakai dua saja. So kita ambil lah sini putih ke biru. Biru tu bagi biru gelap sikit lah. Anda boleh pilih kat sini. So ni boleh adjust, boleh pusing. Nak pusing pun boleh, tak ada masalah. Ni anda boleh kena guna scale lah. Nak pakai ni macam ni. Sebenarnya anda boleh tengok ni, anda boleh linear, nak radial, nak rectangle ataupun nak path. Tapi patutnya linear lah, cantik sikit. Dan kita boleh adjust dia punya ni, anda adjust kat sini je. Jika dah dapat, anda buat satu lagi, tapi kecil. Anda boleh buat macam ni, copy paste, anda kecilkan je, kecilkan. Ok, anda boleh pusing. Nampak? Itu ini scale lah, anda kena dapat satu scale dan juga corak yang macam mana anda nak. Ok, step pertama. Ok, bila step pertama kita copy, kita nak buat yang kedua kan, kita group dia, group, ctrl c, ctrl v, copy paste lah. So just tukar color je, kita kena ungroup yang ni, ungroup. Ok, sekarang ni kita nak tukar warna ni, katalah kita nak buat dia biru, kita nak buat warna merah pula kan. So tekan ni warna merah, mudah kan, sama juga yang ni. Sorry, kita nak ambil warna merah. Tapi kita kena ni kita kena pusing sikit main. Ada nampak ni, dia tadi merah ni kan, ni putih, kita pergi balik putih. Ni kita nak merah kan, nampak. Macam mana kita adjust dia. So senang je, bila dah ok cantik, group page tu ada buat lah. Katalah anda warna kuning pula kan, anda ungroup putih yang ni buka pada kuning. Nampak, senang je, ni pun sama, buka kuning. Ini anda kena menggunakan sikit. Ok, lupa nak beritahu anda kena apa ni, line tu anda kena buang lah. Dekat mana nak buang? V dengan solid line, no line. Nampak, sama yang ni. Kita belum ungroup lagi, kita kena ungroup dulu ni, line, no line, sama je ni, ungroup no line. So dah dapat dah. Ok, itu saja.